Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar semuanya? Saya harap semuanya baik belaka. Tidak lama lagi kita akan menyambut datangnya Aidilfitri 2020 yang spesial pada tahun ini. Hari Raya 2020 dalam suasana COVID-19. Apa persiapan kita untuk menyambut hari raya yang spesial ini? Kita ikuti video ini. Sila simak hingga habis. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah, InsyaAllah Hari Raya Aidilfitri 2020 ini akan jatuh pada hari Ahad 24 hari bulan Mei 2020. Namun pada tarikh 23 hari Sabtu, begitu masuk waktu maghrib, ianya sudah masuk 1 Syawal 1441. Sebagai seorang Muslim, kita sangat gembira boleh menjumpai hari raya yang menandakan kemenangan kita boleh mengharungi Ramadan tahun ini dengan jayanya. Namun ada perasaan sedih juga karena kita meninggalkan Ramadan 1441 ini. Adakah pada tahun hadapan kita boleh menjumpai Ramadan lagi? Kita juga ada kesedihan karena hari raya tahun ini kita tidak boleh meraihkan sebagaimana pada tahun-tahun sebelumnya. Kita tidak boleh bertakbir bersama-sama berkumpul. Kita tidak boleh solat hari raya secara berjamaah di lapangan atau di masjid. Kita tidak boleh saling kunjung mengunjungi saudara mara, ya. Namun apapun kita yakin dan kita perlu ridha, ini adalah yang terbaik daripada Allah Subhanahu wa taala untuk kehidupan kita. Tuan-tuan, sebelum kita sambung, sudahkah Anda menunaikan zakat fitrah Anda tahun ini? Sudahkah Anda tunaikan zakat Anda tahun ini? Sila diselesaikan sebelum ianya berakhir. Untuk zakat fitrah, dia akan berakhir semasa kita melakukan solat hari raya. Tuan-tuan, begitu masuk maghrib 1 Syawal, iaitu pada 23 hari bulan 5 2020 ini, kita ada beberapa perkara sunnah yang perlu kita lakukan. Di antaranya iaitu kita bertakbir bersama-sama sebagai tanda kesyukuran atas kemenangan kita boleh menyelesaikan puasa Ramadan tahun ini. Namun tahun ini kita tidak dibenarkan berkumpul di masjid atau di rumah-rumah jiran tetangga. Maka kita boleh bertakbir raya di rumah masing-masing. Takbir ini disebut takbir mursal. Ianya bermula daripada masuk maghrib hari raya sehingga kita menunaikan solat sunat hari raya Aidilfitri pada esok paginya. Hari raya 2020 masih dalam keadaan CB atau circuit breaker, iaitu dalam jangka masa pemutus tali jangkitan. Maka kita tidak dibenarkan solat berjamaah beramai-ramai. Maka di sini bagaimana kita melaksanakan solat sunnah Aidilfitri tersebut? Yang pertama, kita mesti tahu bahwa hukum solat ini adalah sunnat. Ianya bukan wajib. Jadi, mengikut pendapat ulama, solat Aidilfitri ini sunnah baik dilakukan secara persendirian ataupun secara berjamaah. Ya. Hukumnya ianya sah solat Aidilfitri jika kita lakukan secara persendirian mengikut 3 mazhab selain mazhab Hanafi. Namun untuk mazhab Hanafi, solat Aidilfitri, solat Aidil Adha juga mesti dilaksanakan secara berjamaah.
Namun berjamaah mengikut Imam Hanafi dan juga ikut imam-imam yang lainnya, ianya hanya memerlukan syarat yaitu 2 orang, yaitu imam dan makmum. Jadi ianya tidak ada masalah. Namun kalau memang tidak ada orang yang boleh berjamaah dengan kita, contohnya seperti orang yang hidup sebatang kara, seorang sahaja masih boleh sholat Aidil Fitri secara bersendirian ikut majoriti 3 ulama mazhab. Salat Aidil Fitri bersendirian juga boleh dilakukan dalam kes kalaulah seseorang ini dia tidak ada kawan lagi untuk salat. Seperti jamaah sudah selesai, semua orang sudah solat Aidil Fitri, tinggal dia seorang yang baru sampai, baru datang, mungkin karena baru balik daripada kerja, maka tetap dia boleh solat Aidil Fitri secara berseorangan. Untuk kita yang sudah berkeluarga, mungkin ada istri, mungkin kita ada anak, maka kita boleh solat Aidil Fitri berjamaah di rumah. Bagaimana caranya salat Aidil Fitri secara berjamaah? Kita tentukan imamnya, sama ada seorang bapa atau seorang anak laki-laki yang ianya lebih fasih dari segi bacaan Al-Qur'annya. Namun jika tiada lelaki dalam keluarga tersebut, maka seorang ibu atau seorang anak atau adik-beradik boleh menjadi imam, boleh berjamaah ya dengan caranya yang telah ditentukan oleh para ulama fikih ya. Bagaimana cara memulakannya? Ianya salat Aidil Fitri ini juga Aidil Adha. Kalaulah nanti sampai Aidil Adha pun kita masih dalam suasana COVID-19 ya. Yang pertama kita perlukan apa yang namanya niat. Jadi kita niat itu kita barengkan, kita samakan ketika kita melaksanakan atau mengucapkan takbiratul ihram dengan mengangkat tangan Allahu Akbar. Dalam hati kita ucapkan sahaja aku niat salat sunat Aidil Fitri karena Allah. Perlukah niat ini diucapkan? Ianya wajib diucapkan dalam hati, namun sunnah dilafazkan dengan mulut. Kalaulah dilafazkan ikut mazhab Syafi'i, ianya sebelum kita takbiratul ihram. Ya, namun kalau kita tidak tahu lafaznya tidak menjadi masalah. Yang mustahak adalah niat yang dalam hati, yaitu ketika takbiratul ihram Allahu Akbar. Seterusnya kita baca doa iftitah kalau kita hafal, kalau tidak pun tidak menjadi masalah, ianya sunnah belaka. Setelah itu kita membaca takbir sambil mengangkat tangan sebanyak 7 kali. Allahu Akbar. Selepas itu kita baca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Kita angkat tangan lagi Allahu Akbar. 7 kali takbir ini tidak termasuk takbiratul ihram ya. Selepas takbir 7 kali kemudian kita baca Fatihah. Selepas membaca Fatihah kita baca satu surah yang kita hafal, yang pendek pun boleh. Kemudian seterusnya seperti salat sunat yang lainnya kita rukuk. Kita rukuk pastikan ada tamakninah, kita baca subhanallah. Cukup 1 kali, 3 kali bagus ya. Lepas itu kita i'tidal ya, i'tidal pastikan ada tamakninah. Kemudian kita sujud, baca subhanallah. Cukup ya. Mudah aja, kalau nak sempurna silakan Kemudian kita duduk antara 2 sujud, bacalah doa apa yang kita tahu. Kemudian kita sujud lagi sujud yang kedua. Selepas itu kita berdiri. Ya, kita berdiri, pastikan setiap pergerakan dia ada tamakninah, yaitu jangan kelam kabut. Pastikan kita ada suasana rehat sebentar. Oke. Selepas kita berdiri daripada sujud yang kedua, maka kita perlu takbir 5 kali. Ya. Tidak termasuk takbir yang kita berdiri tadi. Ketika kita daripada sujud kan kita takbir Allahu Akbar, kita berdiri kan. Lepas itu kita baca takbir 5 kali Allahu Akbar dengan mengangkat tangan.
Antara satu takbir dengan takbir berikutnya kita baca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Seterusnya kita baca surah Al-Fatihah sampai lengkap. Seterusnya selepas Al-Fatihah kita baca surah surah yang pendek lagi, ya, yang lain daripada surah yang pertama tadi. Tidak ada kewajiban membaca surah tertentu. Sedangkan membaca surah ini pun sunnah sahaja. Kalaulah kita tak tahu membaca surah, kita cukup baca Fatihah sahaja. Ya, oke. Kalau tahu baca Fatihah, lepas itu baca surah. Lepas baca surah, kita rukuk. Ya, pastikan tamakninah. Ya, lepas rukuk kita i'tidal berdiri daripada rukuk. Ya, pastikan juga ada tamakninah. Kemudian kita sujud yang pertama. Lepas itu duduk antara dua sujud. Lepas itu sujud yang kedua. Lepas itu langsung kita tahiyat, duduk yang terakhir. Kita bacalah tahiyat mana yang setakat kita boleh hafal bacaan-bacaan tahiyat tersebut. Ya. Oke, seterusnya kita salam yang ke kanan dan ke kiri. Begitu tentang tata cara salat Aidil Fitri. Setelah selesai kita laksanakan salat sunat Aidil Fitri, kita teruskan dengan khutbah. Khutbah ini hukumnya sunnah. Kalau kita lakukan, bagus. Kalau kita tak lakukan, salat kita pun sudah sah. Khutbah ini dilakukan selepas salat Aidil Fitri. Ianya berlainan dengan khutbah Jum'ah yang perlu dilakukan sebelum salat Jumat tersebut. Jadi khutbah ini pun saya katakan tadi adalah sunnah. Boleh kita lakukan, boleh tidak. Sunnahnya 2 kali khutbah. Namun kalau kita lakukan dengan 1 kali khutbah pun boleh. Namun 2 lebih baik. Syarat-syarat khutbah Aidil Fitri sama dengan syarat-syarat khutbah solat Jumat. Ianya mudah sahaja. Kita ucapkan Alhamdulillah. Kemudian kita ucapkan salawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Yang ketiga, kita berpesan akan ketakwaan kepada diri kita, kepada keluarga kita. Yang keempat, kita membaca ayat-ayat Al-Quran, 1 ayat pun cukup. Dan yang kelima, kita berdoa untuk diri dan untuk muslimin dan muslimat. Ada sedikit perbezaan antara khutbah Jum'ah dengan khutbah Hari Raya. Kedua khutbah Jum'ah dimulakan dengan Alhamdulillah. Namun kedua khutbah Hari Raya, pada khutbah yang pertama disunahkan membaca takbir 9 kali. Dan pada khutbah yang kedua disunahkan takbir 7 kali. Ianya sama syaratnya pada khutbah yang pertama dan juga pada khutbah yang kedua. Begitu mudahnya kita berkhutbah. Bila lagi kita boleh menjadi imam salat hari raya? Bila lagi kita boleh menjadi khatib kalau tidak pada masa COVID-19 ini? Tuan-tuan, puan-puan, sedikit saya tambahkan, sebelum kita lakukan salat Aidil Fitri, ada sunnah kita makan terlebih dahulu, kita minum terlebih dahulu, walaupun hanya sedikit, tak semestinya makan besar ya. Ianya hanya menandakan bahwa hari tersebut puasa Ramadan sudah selesai. Selepas kita lakukan salat Aidil Fitri, selepas kita lakukan khutbah, apa seterusnya perkara baik yang perlu kita lakukan? Kita saling bermaaf-maafan antara suami dengan istri. Istri minta maaf pada suami, suami minta maaf pada istri. Begitu juga anak-anak kepada ibu bapanya. Ya, itu kalau kita yang di rumah. Kemudian bagaimana seterusnya? Karena masih dalam suasana CB, kita pun tak boleh keluar menziarahi ibu bapa kita atau adik-beradik kita atau keluarga kita yang tidak serumah dengan kita. Maka kita boleh call mereka menggunakan video call atau menggunakan
media sosial yang lainnya yang membolehkan kita bertemu secara virtual, secara video. Jadi insya Allah ianya tidak mengurangi kebahagiaan kita pada hari raya 2020 ini. Kita sambut hari raya dengan suasana yang berbeza, namun dengan hati yang sama gembira. Itulah sedikit panduan untuk Idul Fitri 2020, Idul Fitri dalam masa COVID-19. Itu saja dari kami. Kalaulah dirasa video ini ada manfaatnya, silakan share. Untuk yang belum subscribe, silakan subscribe. Dari saya, Muhammad Zuhal Abdul Latif, mengucapkan selamat menunaikan puasa hingga akhirnya dan selamat menyambut Hari Raya 2020. Mohon maaf zahir dan batin. Terima kasih. Hidup berkah dengan Al-Quran. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.